Caramel je kan kedik, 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 kedik. Tengok betapa lembut sangat puding karamel ni Tahu yang bestnya? Puding karamel ni tak pakai sebarang gula ha. Ellie akan tunjukkan macam mana korang boleh adunkan puding karamel ni Dan juga cara nak buat dia punya karamel dia Inilah dia puding karamel versi diet Senang gila tapi korang kena tengok sampai habis Untuk tengok dia punya teknik dia Kalau tidak takut tak jadi ha. Jangan lupa untuk likekan video ni sekali okay? Okay, first kali untuk korang buat puding karamel ni, Ellie sarankan pakaikan bekas yang kecil macam ni. Dan kita akan letakkan sedikit mentega ataupun minyak untuk bagi dia tak melekat. Bila korang pakai pemanis alternatif untuk buat karamel, hai, dia punya cara dia tu lain sikit lah. Perangai dia tu sukalah melekat dekat bawah tu. Okay, lepas tu kita akan siapkan kita punya adunan puding. Untuk adunan puding ni, Ellie pakai heavy cream. Ellie tak pakai sebarang susu sebab kita nak kurangkan gula. Dan kemudian kita masukkan sedikit air. Alah, tak zoom pula aku punya kamera ni. Lepas dah simmer tu, kita akan masukkan sedikit pemanis alternatif. Ah, Kita akan larutkan dia sampai lah dia sebati macam ni. Jangan ada sebarang pemanis alternatif yang tak larut, okay? Lepas tu, kita akan biarkan dia untuk sejuk sebentar. Ah, uh, bolehlah kita start asingkan telur tu. Alright, so sementara kita nak tunggu kan kita punya susu ataupun kita punya krim ni nak sejuk. Kita nak asingkan dulu kita punya telur. Kita akan mixkan telur ni dengan krim tu sekali. Alah, tak ada tempat nak letak lah pula. Ui, jatuh. Kita akan standby kan siap-siap kita punya vanilla essence ni. Ha. Sebab lepas yang ini dah sejuk sikit, bukan sejuk sampai habis eh. Dia sejuk Suam-suam kuku macam tu So kita akan masukkan dia dekat dalam ni Jangan lupa untuk kacau eh Ha, kacaukan dia sampai lah sebati Jangan berhenti kacau eh Takut nanti telur korang tu masak pula dan kemudian kita akan masukkan sedikit esen vanila bagi kita punya adunan kita ni tak berapa hanyir. Biasalah bila pakai telur kan dia macam bau sikit kan. Lepas dah adun elok cantik tu, kita akan tapiskan kita punya puding karamel ni. Sebab kalau kita tak tapis, dia punya permukaan ataupun dia punya tekstur tu tak berapa nak smooth tau. Tengok tu, nampak tu daripada telur tu kan. So pentinglah untuk korang tapiskan sedikit adunan ni. Nampak tu betapa berkrim elok je. ha. So kita letak tepi dulu, kita akan buatkan kita punya karamel pula. Untuk karamel ni, Elia akan pakai pemanis alternatif macam-macam jenis kau boleh pakai. Yang dipakai lah kantor. Kau nak pakai alulus ke, xylitol ke boleh tapi benda lah tu susah no nak cari. Panaskan kau punya pan tu dan masakkan dia sekejap. Sekejap je dalam 3 minit, 5 minit macam tu dia akan larut. Jangan masuk sebarang air sebab dia memang dah berair kat dalam tu. Dia akan berasap macam ni. Jadi korang punya api tu jangan kuat sangat. Dalam lima minit tu dah cair tu boleh angkat dah tu. Memang dia takkan golden brown macam caramel tu. Lepas tu kita masukkan dekat dalam bekas kita. Masukkan elok-elok eh. Panas gila tu. Dan kemudian kita bagi dia keras sikit dekat dalam tu. Ah ha, nampak tu macam tu. Lepas tu barulah kau orang masukkan kau orang punya adunan puding tu. Masuklah yang elok-elok ya. Dan Elly sarankan masukkan setinggi yang mungkin supaya nanti bila kita nak bawa keluar nanti senang. Tak adalah bila kau orang goncang-goncang nanti pecahlah pula sebab dia terlalu cetek pula. Ah ha, masuk masukkan. Alah. Hei, buat kerja. Hmm. Okay. So dah settle dah kita punya puding caramel versi diet kita. Ha, sekarang ni kita nak masakkan dia. Ellie pakai teknik yang sama macam hari tu. Teknik water bath. Kita akan masukkan air yang mendidih ataupun air panas ke dalam bekas ni. Masuklah dalam separuh macam tu, okey. Dan tadi tu Ellie dah panaskan oven pada suhu 180 darjah Celsius. Ha, kita akan masakkan dia dalam 40 minit ke 1 jam. Yang tu korang kena monitor sendirilah sebab oven kita kan lain-lain kan. Sementara kita punya puding ni tengah masak, ha, jangan lupa untuk layankan kita punya resepi puding karamel yang original. Link resepi dah ada dekat dalam description. Ellie tunjukkan cara nak buat puding karamel yang fluffy, gebu, jiggly macam ni. Dan macam mana nak make sure korang punya karamel tu jadi. Ha, selalu kalau kata korang buat hangit tu, tengok cara Ellie ni. Confirm jadi. Lembut gila weh. Jangan lupa untuk cuba okay. Okay so sekarang ni kita punya karamel puding versi diet kita ni dah nak siap. So kita akan bawa keluar dia daripada oven. Uh cantiknya. Ah ha, lepas tu kita nak biarkan dia sejuk sebentar. Tapi janganlah bagi dia sejuk dekat dalam air tu macam mana dah nak sejuk. So kita akan bawa keluarkan dia daripada air panas tu. Ah ha, bawa keluar elok-elok eh takut tak pasal-pasal kena air panas tu, uh, panas weh. Lepas tu kita akan biarkan dia sejuk sebentar. Eli biarkan dalam masa 30 minit ke 1 jam macam tu. Jangan masuk dalam peti ais eh. Ah ha, yang ini Eli dah larang siap-siap dah. Kita punya karamel ni pun dah sejuk. So sekarang ni kita nak keluarkan daripada bekas dia. So apa yang Elia akan buat Permukaan dia tu macam keras sikit So Elia akan lalukan sikit dekat tepi tu Untuk longgarkan dia sikit je lah Tapi janganlah masuk sampai ke dalam Nanti tak pasal-pasal nanti korang punya puli tak cantik Lepas tu Elia akan ambilkan satu pinggan Make sure korang punya pinggan tu Boleh tapung lah dia punya caramel dekat dalam tu Alright Part ni yang selalu nervous sikit ni Satu, dua Lepas tu korang goyangkan tepi macam ni sampai lah dia terjatuh sendiri. Ha, nampak tu? Kan? So, jom kita tengok macam mana rupa dia. Ah, oh, tengok tu. Comel je kan? Oh, lepas tu dia punya jiggly dia, dia punya lembut. Kau boleh agaklah betapa lembutnya nanti bila kau nak makan nanti. Eh, tak sabar nak makan. Untuk resepi ni Ellie dah buat siap-siap memang untuk korang makan terus lepas masak tu. Portion tak berapa banyak, cukup untuk 2-3 orang je. Ah ha, biasalah kita nak diet, kan nama pun diet. So kita nak jagalah kalori tu juga. Betapa lembutnya lah puding ni. Sedap weh berkerim. Apa yang bezanya puding caramel versi diet dengan versi yang biasa? Satu, kita tak pakai sebarang gula kita pakai pemanis alternatif. Satu lagi, kita tak pakai susu. Ha, sebab kalau kata kita pakai susu, susu pun dia ada gula juga iaitu laktosa. So bila kita pakai heavy cream, dia lagi berkerim. Of course, dia punya kalori tinggi sikit daripada yang biasa tu. Gula memang sangat-sangat-sangat sedikit dekat dalam ni. Daripada segi tekstur, ha, korang tengok sendiri. Lembut gila kan? Rasa kan, Mam? Daripada segi rasa, rasa macam puding karamel tu memang ada cuma kalau kata korang perasan lah dekat belah atas tu dia tak ada macam warna karamel yang warna oren-oren tu kan sebab kalau kita pakai pemanis alternatif ni kalau kata korang masak berapa lama macam mana pun warna dia macam tu je lah paling kuat pun sikit-sikit je warna kuning dia tu dia takkan warna kuning, oren, golden macam yang warna karamel tu tetapi daripada segi rasa dia tu ada Tapi macam seperti biasa lah Kalau kata korang pakai pemanis alternatif ni Dia akan ada sedikit aftertaste kat belakang tu Depend pada orang lah Setengah orang dia tak berasa sangat Ada rasa-rasa sikit macam pahit ha, kat belakang tu Sebab tu sangatlah penting Korang janganlah pakai banyak sangat Korang punya gula Eh gula pula dah Satu lagi korang punya vanilla essence tu Memang wajib pakai Kalau tak pakai nanti satu korang akan rasa kuat sangat rasa telur tu Satu lagi tu memang akan rasa kepahitan Daripada erythritol tu akan rasa sikit Okay? So tu lah dia cara macam mana nak buat puding karamel versi diet. Sama ada korang nak buat karamel versi biasa tu ataupun versi diet tu. Eli harapkan korang buat cara ni dan berjaya. Jangan lupa untuk like, share video ni dan juga subscribe pada channel Basically. Bye bye!